Mahathir serah surat letak jawatan sebagai Perdana Menteri dan Pengerusi Bersatu. COVID-19, dua individu positif virus corona dibenarkan pulang hari ini. Assalamualaikum dan salam sayangi Malaysia ku. Berita Wilayah 24 Februari, Isnin bersama saya Miza Isni Mohamad. Lintas langsung berita wilayah hari ini kita mulakan dengan perkembangan setempat dari Selangor bersama Samsia Samsi dengan fokus pemutihan kilang haram susulan lanjutan tempoh program berkaitan sehingga September ini. Dan selepas itu kita ke RTM Sarawak bersama Firdaus Sarasi Idris dengan tumpuan usaha membaik pulih SK Anci di Miri. Dan berita wilayah kemudiannya di teruskan dengan lintas langsung dari RTM Sabah bersama Konstantin Palawan membawakan kita mengenai pangkalan data bagi memastikan keberkesanan program pembangunan rakyat. Dan akhir sekali RTM Kedah, kita terus saja bersama Zaida Osman dengan penyelesaian isu bekalan air di Kampung Gua Batu Hitam, Kok Diang. Jadi terus setia bersama berita wilayah. Situasi semasa politik tanah air semakin mendebarkan ia apabila Tun Dr. Mahathir Mohamad telah menghantar surat peletakan jawatan sebagai Perdana Menteri dan jawatan penting dalam parti diterajuinya. Dalam satu kenyataan dikeluarkan pejabat Perdana Menteri kira-kira 2.30 petang tadi, surat tersebut telah dihantar kepada Yang di-Pertuan Agong pada pukul 1 tengah hari tadi. Dalam kenyataan berasingan, Tun Dr. Mahathir turut mengumumkan pengundurannya sebagai Pengerusi Bersatu. Surat tersebut telah dihantar kepada Ibu Pejabat Bersatu hari ini. Semalam beliau telah mempengerusikan mesyuarat parti itu namun enggan membuat sebarang ulasan mengenai mesyuarat tersebut. Pagi tadi, Tun Dr. Mahathir dilaporkan turut menerima kunjungan Presiden PKR Dato' Seri Anwar Ibrahim di Seri Kembangan. Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu mengumumkan keluar daripada Pakatan Harapan PH. Jelas Presidennya Tan Sri Muhyiddin Yassin, keputusan dibuat dalam mesyuarat khas berlangsung semalam. Satu pusat rehabilitasi Harapan. Mereka juga telah menandatangani akuan bersumpah untuk terus menyokong dan memberi kepercayaan kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia. Kenyataan itu dimuat naik Tan Sri Muhyiddin dalam laman Facebook beliau kira-kira 2 petang tadi. Timbalan Presiden PKR Datuk Seri Mohamad Azmin Ali dan Naib Presiden Zuraida Kamarudin disingkirkan sebagai ahli PKR berkuat kuasa serta-merta. Dalam sidang media khas di Ibu Pejabat Parti itu, Setiausaha Agong Datuk Seri Saifuddin Nasution berkata keputusan itu telah dimuktamadkan dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Pusat MPP dipengerusikan Presidennya Parti Datuk Seri Anwar Ibrahim. MPP bersetuju bahawa telah berlaku satu pengkhianatan terbuka oleh beberapa watak yang menjadi dalang utama yang jelas bercanggah dan bertentangan dengan pendirian parti dalam perkara berkenaan dengan kedudukan Perdana Menteri. Okay. Dan akibat pengkhianatan terbuka yang dipimpin oleh beberapa dalang utama itu, ianya menyebabkan keadaan yang boleh menjejaskan kerajaan Pakatan Harapan. Ya. Jadi ianya membawa pula kesan kepada ekonomi dan juga politik. Seperti yang kita boleh tengok hari ini, ringgit dan juga kedudukan usaha saham dan sebagainya. Oleh yang demikian, MPP atas keputusan secara konsensus bulat suara, tak ada suara yang berbeza, telah mengambil ketetapan bahawa saudara Azmin Ali dan Puan Zuraidah Kamarudin dengan ini terpecat.
Tambahnya, kedua-dua pemimpin juga tidak akan menyandang jawatan tertinggi parti. Sementara itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata beliau berpuas hati dengan penjelasan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berhubung kemelut politik tanah air yang berlaku ketika ini. Bincang beberapa perkara dan saya puas hati dengan pendirian dia bahawa prinsip yang harus kita utamakan. Alhamdulillah. Agenda reform harus diteruskan. Itu yang saya boleh sebut setakat ini. Apakah akan ada berlaku perubahan, Dato' Sri, daripada segi kerajaan? Kita jangan mudah tunduk kepada gerombolan yang mahu mengkhianati amanah rakyat dalam pilihan raya yang lalu. Jadi, Dato' Sri Dr. Mahathir tidak akan buat perubahan? Saya tidak boleh sebut lebih panjang pada ini. Memadai kita saya jelas mereka itu mesyuarat yang sangat baik dan saya terkesan dengan sikap dan pendirian beliau tentang perubahan dilakukan dan tidak bawahnya tunduk kepada gerombolan yang mahu merampas kuasa tanpa menetapkan agenda perubahan. Berita baiklah Datuk Seri. Boleh kata berita baik? Nanti media akan ulas kemudian. Okey. Tegasnya, semua pihak tidak seharusnya tunduk dengan gerombolan kecil pemimpin yang mahu mengkhianati amanah rakyat dalam pilihan raya lalu. Sementara itu, satu kenyataan media menjelaskan selain ahli Parlimen Gombak, Datuk Seri Azmin Ali dan 10 lagi anggota PKR, kesemuanya ahli Parlimen mengisytiharkan keluar parti hari ini. Selain ahli Parlimen Ampang, Zuraidah Kamarudin, 9 lagi ahli Parlimen ialah mewakili Indra Mahkota, Datuk Saifuddin Abdullah, Baru Bian Selangau, Datuk Kamarudin Jaafar, Bandar Tun Razak, Datuk Mansur Othman, Nibung Tebal, Datuk Rashid Hasnon, Batu Pahat, Datuk Seri Dr. Sataran Kumar Segamat, Ali Biju Sarato, Willy Mogin Pucat Borneo dan Jonathan Yassin Ranau. Kenyataan itu menyebut ia bagi membentuk sebuah blok bebas di Parlimen. Sebentar tadi baru saja berakhir sidang media di Ibu Pejabat DAP di Jalan Pudu. Sidang media oleh Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng itu secara umumnya mahu Tun Dr. Mahathir kekal sebagai Perdana Menteri dan mesyuarat mengenainya akan berlangsung malam ini. Laporan lanjut kita terus saja bersama Ashraf Abdul Rahman di lokasi. Silakan Ashraf. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Baik, saya kini masih lagi berada di Ibu. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Saya kini masih lagi berada di Ibu Pejabat DAP di Jalan Pudu Kuala Lumpur. Untuk makluman, sidang media baru saja selesai telah dilakukan oleh Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng selama lebih kurang 15 minit. Dan antara yang perkara intipati yang telah dijelaskan dalam sidang media tersebut, antaranya pada malam ini akan adanya satu mesyuarat tergempar Majlis Presiden Pakatan Harapan bagi memberi usul supaya Tun Mahathir kekal menjadi Perdana Menteri. Dan mungkin saya boleh nyatakan serba sedikit antara intipati yang telah dijelaskan pada sidang media tersebut, antaranya DAP mengutuk perbuatan khianat beberapa pemimpin dan ahli Parlimen Pakatan Harapan yang telah cuba untuk menubuhkan sebuah kerajaan melalui pintu belakang. Selain untuk menggantikan kerajaan sedia ada yang telah dipilih secara demokratik oleh rakyat. Parti baru yang dicadangkan juga untuk menggantikan Pakatan Harapan melalui pintu belakang itu adalah Perikatan Nasional yang terdiri daripada UMNO, Parti Bersatu, PAS, MIC dan juga MCA dan juga beberapa daripada kalangan yang telah dipecat daripada PKR yang dipimpin oleh Azmin Ali. Katanya Lim Guan Eng dalam sidang media itu, manipulasi politik ini telah menjejaskan usaha kerajaan untuk menangani isu ekonomi dan juga sara hidup rakyat. Bukan sahaja kepada rakyat biasa tapi juga dalam aspek perniagaan itu sendiri. Dalam sidang media itu juga, Lim Guan Eng turut menjelaskan Tun Dr. Mahathir menentang usaha khianat ini yang cuba menolak mandat rakyat yang diberikan kepada Pakatan Harapan dengan perlatakan jawatannya sebagai Perdana Menteri dan juga pengurusi Parti Bersatu. Malah Lim Guan Eng juga turut menjelaskan dia telah berjumpa dengan Tun Dr. Mahathir di kediamannya di Seri Kembangan. Malah selain itu, DAP juga memuji
pegangan prinsip yang telah diberikan oleh Tun Dr. Mahathir untuk menolak bekerja dengan UMNO dan juga di mana-mana pemimpin. Ini kerana UMNO itu telah menjadi amalan rasuah dan menjadikan Malaysia sebagai global kleptokrasi. Selain itu, dalam sidang ini juga perlu dikeraskan DAP Bahasa untuk sekali lagi mengesyorkan kepada Majlis Presiden Pakatan akan adanya satu mesyuarat tergebar pada malam ini untuk mencalonkan Tun kekal sebagai Perdana Menteri. Itu antara beberapa intipati yang telah dijelaskan pada sidang medianya, dan benda maklumat lanjut mengenai dengan perkembangan semasa mengenai dengan ini akan saya bawakan pada berita perdana pada malam nanti. Baik, terima kasih Ashraf. Di Istana Negara, pihak media masih berkumpul bagi mendapatkan perkembangan terkini politik negara, dan difahamkan Tun Dr. Mahathir telah memasuki Istana Negara kira-kira 4:40 petang tadi untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Jadi kita terus saja bersama Andy Risa untuk mendapatkan perkembangan terkini. Silakan Andy. Miza, lebih terperinci, Tun Dr. Mahathir Mohamad masuk ke Istana Negara menggunakan pintu 1 pada pukul 4:40 minit petang tadi. Belum dapat dipastikan apakah tujuan Tun Dr. Mahathir Mohamad menghadap baginda di Istana Negara. Walau bagaimanapun, pastinya ia berkait rapat dengan kenyataan Pejabat Perdana Menteri yang hari ini memaklumkan Tun Dr. Mahathir Mohamad meletak jawatan sebagai Perdana Menteri dan juga pengerusi Parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Terdahulu, Pejabat Perdana Menteri turut memaklumkan bahawa Tun Dr. Mahathir Mohamad telah pun menyerahkan surat peletakan jawatan ke Istana Negara pada satu petang. Saya berada di sini bersama puluhan pengamal media tempatan dan asing seawal pagi tadi. Namun, belum ada kelihatan kenderaan golongan kenamaan ataupun VIP yang memasuki Istana Negara menggunakan pintu 1, 2 ataupun 3 sebelum pukul 1 petang. Sebaliknya, pada pukul 1:30 petang, satu kenderaan golongan kenamaan VIP memasuki Istana Negara menggunakan pintu 1. Ia diikuti sebuah lagi kenderaan VIP pada pukul 1:55 minit petang. Bagaimanapun, individu kenamaan yang menggunakan ataupun berada di dalam kenderaan VIP terbabit masih tidak dapat dipastikan, dan Tun Dr. Mahathir Mohamad hanya hadir ke Istana Negara pada pukul 4:40 minit petang tadi. Selain Tun Dr. Mahathir Mohamad, memetik kenyataan Setiausaha Agong PAS Datuk Taqiyuddin Hassan, Ahli Parlimen Barisan Nasional BN dan juga PAS akan hadir untuk menghadap Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah juga pada pukul 5 petang tadi. Bagaimanapun, sehingga kini belum kelihatan kenderaan VIP yang membawa ahli parlimen BN ataupun PAS memasuki pintu 1 Istana Negara, iaitu pintu yang sama digunakan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk menghadap baginda. Walaupun ada dua lagi pintu, iaitu pintu 2 ataupun 3, namun kenderaan yang membawa ahli parlimen BN dan PAS itu masih tetap ataupun perlu melalui laluan utama di pintu 1 ini, kerana inilah satu-satunya jalan ataupun laluan untuk menuju ke bangunan utama Istana Negara. Sehingga kini belum kelihatan kenderaan yang membawa ahli parlimen BN ataupun PAS melalui jalan tersebut. Terdahulu, Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail telah pun menghadap baginda di Istana Negara pada pukul 2:30 minit petang tadi, masih juga tidak menggunakan pintu 1, sebaliknya pintu 2 ataupun 3. Mereka, kedua-dua pemimpin tertinggi PKR itu, dilihat meninggalkan beredar daripada Istana Negara pada 3:40 minit petang tadi menuju ke Ibu Pejabat PKR. Dan seterusnya, kini rakan saya yang berada di sana memaklumkan bahawa Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail telah pun berada di kediamannya di Segambut. Saya berada di sini, saya perlu kongsikan kepada anda bahawa kawalan keselamatan berbeza dengan pagi tadi, semakin ketat. Anggota keselamatan khususnya Polis Diraja Malaysia semakin bertambah jumlah anggota di sini untuk mengawal keadaan, tapi masih lagi aman. Pelancong asing dan juga orang awam masih lagi berlegar di sekitar perkarangan pintu 1 Istana Negara. Terus bersama kami untuk mendapatkan perkembangan terkini mengenai Tun Dr. Mahathir Mohamad menghadap baginda di Istana Negara menerusi semua saluran RTM. RTM, jenama paling dipercayai di Malaysia. Saya Indira Zahro Hadiah melaporkan dari pintu 1 Istana Negara, kembali bersama Miza untuk laporan lain dalam berita wilayah. Miza. Baik, terima kasih Indi Rizal dengan perkembangan tersebut. Parti Amanah Negara Amanah akan tetap berpegang kepada persetujuan bersama dalam Majlis Presiden Pakatan Harapan PH. Jelas pengarah strateginya yang juga Menteri Kesihatan Datuk Dr. Zulkifli Ahmad adalah wajar menantikan titah Yang Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berhubung perkembangan semasa politik negara. Kita adalah masih merupakan kerajaan, dan apapun kita wajar menantikan titah dan keputusan terbaik. Bahaduli.
ya, Agung yang ya, kita tunggu. Ya, apapun, we are still the government of the day. Kita lagi menjalankan tugas-tugas kami. Ya, selagi ya, tidak ada apa-apa perbahaya. Beliau sebelum itu melancarkan seminar dan kempen kesedaran pengurusan kelulusan peringkat kebangsaan untuk anggota kesihatan di ibu negara. Presiden Amanah Mohamad Sabu pula menegaskan pendirian parti itu untuk menyokong penuh kepimpinan Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam menerajui Pakatan Harapan. Mohamad Sabu dalam satu kenyataan juga berharap Tun Dr. Mahathir diberi kekuatan untuk melalui kemelut politik semasa. Kenyataan tersebut turut menegaskan bahawa Amanah teguh berdiri bersama Pakatan Harapan dan Tun Dr. Mahathir untuk Malaysia yang lebih baik. Timbalan Presiden Amanah Datuk Salahuddin Ayub pula mengeluarkan kenyataan memohon maaf kepada petani, penternak dan nelayan sekiranya segala usaha beliau memperjuangkan nasib golongan tersebut didapati gagal. Datuk Salahuddin yang juga Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani menegaskan beliau telah melakukan sebaik mungkin selama tempoh 1 tahun 8 bulan menerajui kementerian berkenaan. Dalam pada itu, pengarah strategik Amanah Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad memaknai kenyataan terakhirnya sebagai Menteri Kesihatan. Sementara itu, wartawan kami Farhana Hazwani melaporkan terdapat beberapa kenderaan rasmi kerajaan dilihat memasuki pekarangan kediaman Tun Dr. Mahathir Mohamad di Seri Kembangan sejak pukul 2 petang tadi. Jadi untuk perkembangan lanjut, kita terus saja bersama wartawan Farhana di sana. Silakan. Miza, saya kini berada di hadapan pintu E di kediaman pribadi Tun Dr. Mahathir Mohamad di Seri Kembangan, di mana kira-kira pukul 4.25 petang tadi Tun Dr. Mahathir keluar dari kediamannya untuk menuju ke Istana Negara. Kenderaan membawa Tun meninggalkan pintu pagar E ini disusuli beberapa kenderaan rasmi menteri dan juga timbalan menteri. Sejak pagi tadi kelihatan beberapa pemimpin keluar masuk di kediaman Tun ini, di mana kira-kira pukul 2.43 petang tadi, tiga kenderaan rasmi menteri yang membawa Datuk Seri Azmin Ali, Zuraida Kamarudin dan Barubian dilihat memasuki kawasan kediaman rasmi peribadi Tun Dr. Mahathir di Seri Kembangan melalui pintu satu lagi, iaitu di pintu B. Kehadiran Datuk Seri Azmin dan Zuraida sejurus mereka diumumkan dipecat serta-merta daripada parti. Selain itu, kenderaan Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi dilihat tiba di pekarangan kediaman peribadi Tun di pintu A ini kira-kira pukul 2.35 petang tadi. Tan Sri Muhyiddin Yassin, Said Saddiq dan juga Menteri Besar Perak Datuk Seri Faizal Azumu juga difahamkan berada di kediaman Tun sebentar tadi. Selain itu, pagi tadi Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Datuk Seri Dr. Wan Azizah Ismail turut kelihatan memasuki ke kediaman Tun kira-kira pukul 11 pagi tadi. Selain itu, turut kelihatan kenderaan Setiausaha Agong DAP Lim Guan Eng dan juga Presiden Amanah Mohamad Sabu. Kesemua mereka meninggalkan kediaman peribadi Tun selepas hampir 2 jam bertemu Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sekian perkembangan dari Seri Kembangan. Kembali bersama Miza. Baik, terima kasih Farhana. Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Aminuddin Harun pagi tadi menghadap Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Mukhris Tuanku Munawir di Istana Hinggap Seremban. Beliau yang sempat ditemui media berkata pertemuan bagi menerangkan keadaan politik semasa. Tuanku bertanya tentang keadaan politik semasa. Itu saja. Terima kasih. Keadaan Negeri Sembilan okey? Okey, insyaAllah. Doa lah sejak Allah Negeri Sembilan. Terima kasih ke KL ke? Saya akan putuskan kemudian. Okay, terima kasih. Para pengamal media mula berkumpul di pekarangan istana bermula pukul 9.30 pagi tadi. Kenderaan rasmi beliau kelihatan memasuki pekarangan istana Hinggap pada pukul 10.27 minit pagi, 10 minit sejurus lepas Yang di-Pertuan Besar tiba di istana. Kira-kira setengah jam selepas itu, kenderaan rasmi beliau keluar daripada pekarangan istana pada pukul 11.04 minit pagi. Dalam pada perkembangan politik yang berlaku, Menteri Industri Utama Teresa Kok hari ini meneruskan tugasan beliau dengan menghadiri dua acara di Sabah. Teresa Kok yang juga Timbalan Setiausaha Agong DAP pagi tadi menghadiri mesyuarat dengan Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah. Manakala pada sebelah petang beliau menghadiri pelancaran Pusat Pengumpulan Kota
Berita, Marudu Sustainable Oil Palm Growers Corporation KPSM Berhad. Tersangkut berada di Sabah sejak Sabtu bagi menghadiri program-program di Tawau, Kota Kinabalu dan juga Kota Marudu. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dr. Ong Kian Ming berharap tanda tanya mengenai kepimpinan negara dapat diselesaikan dengan segera. Ini kerana ketidaktentuan politik memberi kesan negatif terhadap prestasi ekonomi. Ini susulan indeks KLCI yang turun 38.94 mata ke 1492.94 pada waktu rehat tengah hari, selain nilai ringgit yang dibuka rendah pada kadar RM4.20 berbanding dolar. Obviously, these kinds of political uncertainty is not good for the economy, and that's why we need to have a direction in terms of the future of the government moving forward. Beliau berkata demikian semasa diminta mengulas perkembangan terkini politik negara. Beliau turut berharap pakej rangsangan ekonomi bagi membantu sektor terjejas akibat krisis COVID-19 akan dapat diumumkan Khamis ini seperti yang dijadualkan. Polis Johor tidak berkompromi dan akan mengambil tindakan tegas terhadap penyebaran berita palsu mengenai isu pergolakan politik negara ketika ini yang boleh menyebabkan kegusaran masyarakat. Sejak semalam, banyak berita berbentuk video maupun audio telah disebar luas oleh pelbagai pihak yang tidak bertanggungjawab. Ketua Polis Johor, Dato' Ayub Khan Maidin Piche berkata pihak polis mempunyai prosedur operasi standard sedia ada untuk mengambil tindakan undang-undang dan penguatkuasaan. Kalau ada pihak yang terlibat, kita akan ambil tindakan. Itu dah ditegaskan oleh IGP dan oleh semua KP lah, termasuk Datuk Kamudin semua. Kalau ada pihak yang terlibat aktiviti, kita akan ambil tindakan. Dan jangan bila kita ambil tindakan, baru nak besar lah. Banyak tanggapan yang dibuat pun mengenai fake news ini. Tapi masih ada lagi pihak yang tidak bertanggungjawab. Beliau berkata demikian selepas majlis serah tugas antara beliau dan bekas Ketua Polis Johor Datuk Kamarudin Maddin di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Johor. Dua lagi kes COVID-19 pulih sepenuhnya dan dibenarkan pulang, dan ini menjadikan jumlah yang telah pulih sepenuhnya dan dibenarkan pulang sehingga hari ini seramai 20 orang. Sementara itu, tiada kes positif baru dilaporkan. Menteri Kesihatan Dato' Dr. Zulkifli Ahmad berkata kes ke-14 dan ke-19 itu melibatkan wanita warga China. Kedua-dua kes itu telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur. Dua lagi kes masih dirawat di ward dan berada dalam keadaan stabil. Sehingga hari ini jumlah kumulatif kes positif COVID-19 yang dilaporkan di Malaysia kekal 22 kes. Untuk laporan cuaca semasa, langsung ke Jabatan Meteorologi Malaysia bersama pegawainya Abdul Aizad Nazmi di sana. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berdasarkan pemantauan imej satelit terkini menunjukkan kelompok awan aktif ini lebih tertumpu di kawasan Kalimantan dan juga sedikit di negeri Sarawak, iaitu melibatkan Kuching, Serian, Samarahan dan juga sekitar bahagian Betong. Manakala di kawasan Sabah dan juga Semenanjung Malaysia, tidak terdapat kelompok awan aktif. Ia menunjukkan keadaan cuaca panas dan juga kering dicerap setakat ini. Bagi amaran cuaca waspada pula, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran cuaca waspada yang mana dijangka hujan lebat boleh berlaku di kawasan nebatan tanda warna kuning ini, melibatkan negeri Sarawak iaitu bahagian Kuching, Serian dan juga Samarahan. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke esok hari, iaitu 25 Februari 2020. Bagi keadaan laut pula, Met Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran angin kencang dan juga laut bergelora, iaitu kategori pertama warna kuning, kategori kedua warna jingga dan juga kategori ketiga warna merah. Boleh kita perhatikan di sini, kita lebih berikan tumpuan iaitu di kawasan perairan rantau negara kita melibatkan kategori kedua. Ia adalah berbahaya ke atas semua aktiviti perkapalan dan pantai, termasuklah menangkap ikan dan juga perkhidmatan feri. Manakala yang warna kategori ketiga ini, iaitu ia sebagai tambahan, ia berbahaya ke atas semua pekerja di pelantar minyak. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke tengah malam hari ini.
Bagi keadaan cuaca semasa pula, kelihatan hujan masih lagi berlanjutan iaitu melibatkan daerah Rompin dan juga Maran. Sementara itu, di Sabah dan juga Sarawak, cerapan hujan pula lebih tertumpu di kawasan pedalaman Kapit dan juga bahagian Limbang. Bagi ramalan cuaca malam ini, Met Malaysia menjangkakan hujan akan lebih tertumpu di kawasan pedalaman Pahang dan juga Sarawak, turut disertai di kawasan bahagian Sanakan dan juga kawasan Tawau di negeri Sabah. Sekian dahulu laporan cuaca buat petang ini. Dapatkan informasi cuaca di laman Sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizad. Assalamualaikum. Lagi perkembangan semasa politik negara, pertemuan bersama Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah petang tadi lancar. Presiden PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan bahawa ia merupakan perbincangan biasa bersama baginda seperti yang dijadualkan berhubung perkembangan isu politik semasa. No, I think it's not him because his name was used. Those in my party and outside. Beliau berkata demikian kepada media ketika tiba di Ibu Pejabat PKR selepas menghadap Yang di-Pertuan Agong. Dalam hari itu, satu lagi mesyuarat secara tertutup sedang berlangsung di Ibu Pejabat PKR bersama beberapa ahli-ahli parti termasuk Net Presiden PKR Datuk Dr. Xavier Jayakumar. Baiklah, saudara. Kita terus saja, operasi kilang tanpa kebenaran di Selangor diberi masa sehingga 30 September ini untuk memutihkan status tanah mereka. Jadi kita bersama Samsia Samsi untuk perinciannya. Silakan. Mereka boleh membuat proses pemutihan itu menerusi program pematuhan syarat dan penguatkuasaan kilang tanpa kebenaran yang dilanjutkan tempohnya sehingga 30 September ini. Banyak mungkinlah kerana ini adalah program yang terakhir. Sekiranya selepas tempoh ini tidak akan ada insentif lagi. Jadi saya memang sangat mengharapkan semua pengusaha-pengusaha kilang jangan melepaskan peluang terakhir ini. Beliau berkata demikian selepas majlis taklimat program berkenaan di Hulu Selangor. Di daerah itu, setakat 20 Februari lalu, proses bancian telah dijalankan ke atas 66 lot tanah dan hasil bancian berdapati terdapat 77 buah kilang di atas tapak lot-lot tersebut. Namun, hanya 16 lot tanah telah menepati kategori dan syarat nyata bagi aktiviti kilang. Statistik ini adalah berdasarkan pusat aktiviti warga emas Pawi pertama di Petaling Jaya bakal beroperasi sepenuhnya bulan hadapan. Pusat sehenti untuk warga emas itu menyediakan pelbagai aktiviti dan program percuma selain menggalakkan mereka mengamalkan cara hidup lebih sihat. Ahli Parlimen Petaling Jaya Maria Chin Abdullah yang merasmikan pusat itu yang terletak di Taman Medan Jaya berkata kewujudannya dapat mengeratkan hubungan dalam kalangan warga emas dan orang kurang upaya. Exercise dan mungkin akan pasang karaoke untuk mereka dan saya rasa tempat ini adalah satu tempat yang mana mereka boleh datang sembang dan kenal kawan-kawan yang baru dan semua itulah supaya dia bukan hanya social ya tapi mungkin dalam masa yang depan kita akan introduce kerja.
Setakat hujung tahun lalu, sebanyak 88 pawai telah ditubuhkan di seluruh negara memanfaatkan lebih 30,000 warga emas berdaftar. Sanggup tinggal di bengkel motosikal bersebelahan rumah ibu bapa demi memastikan kesan penyakit dialami tidak mengganggu kehidupan keluarga. Pengorbanan itu tidak diminta, tetapi sebagai anak, Muhammad Syuhardi Muhammad Sarbin, 42 tahun, rela menjauhkan diri, terutama apabila penyakit gout kronik dihadapinya menyerang membuatkan dia meraung menahan sakit. Syuhardi yang tinggal di Kampung Jalan Kebun Shah Alam kini tidak berupaya untuk bangun dan duduk dengan sempurna selain sendi kaki dan jari tangan semakin lemah. Derita ditambah apabila Syuhardi turut mengalami masalah tulang belakang. Mulanya dia mula-mula masih kena dia bengkak dekat kaki je, ingat macam tersilau kan. Lepas tu dia hilang. Lepas tu lama-lama dia datang balik. Lepas tu dia hilang balik. Yang ni paling lama. Dah 9 bulan dekat terbaring. Macam mana pun cuba kuatkan diri juga. Mengenang masa lalu, Syuhardi amat terkilan kerana anak sulung daripada 8 adik-beradik ini adalah tempat keluarga bergantung harap. Sebelum ini, Syuhardi bekerja sebagai juru elektrik selama 10 tahun. Namun, sejak 2 tahun lalu, dia tidak mampu bekerja kerana penyakit gout dialaminya semakin serius. Dia tak nak menyusahkan makcik sebab tu dia tak nak kalau dia terjerit ke apa ke. Itu yang dia duduk kat pondok tu. Dia dulu tonggak keluarga, mak. Tapi bila dia hal macam ni, kita kena redha. Kita kena terima. Ibu Syuhardi yang turut mengalami masalah untuk berjalan amat berharap ada pihak sudi membantu, terutama rawatan agar anaknya kembali pulih. Prihatin derita dialami keluarga ini, Pertubuhan Kebajikan 99 Kesa Selangor dan Gerakan Belia 4B Kota Raja menyampaikan sedikit sumbangan dan berjanji akan mendapatkan bantuan daripada beberapa agensi berkaitan. Yang hadir pada ini memberi sumbangan, dan sumbangan yang telah kita lakukan adalah dari segi barang keperluan dan juga untuk mendapatkan dokumen daripada saudara Syuhardi sendiri, iaitu pesakit gout kronik, okay, untuk kita memohon kepada Jabatan Kebajikan Masyarakat dan juga bantuan zakat Negeri Selangor apa semua. Bagi anda yang ingin menyumbang, boleh melakukannya di nombor akaun yang tertera. Laporan tadi mengakhiri lintas langsung dari RTM Selangor. Perkembangan berita wilayah seterusnya, kita bersama Mizah Husni. Baik, terima kasih Samsiah. Dan saudara, antara tumpuan dalam berita wilayah dari Sarawak hari ini, Sekolah Kebangsaan Aceh Miri akan dibaik pulih dan lelaki dikhuatiri lemas lepas terjun dari jambatan. Jadi kita terus saja bersama Firdaus Idris. Silakan. Kita mulakan dengan laporan ini. Sekolah Kebangsaan SK Aceh di Miri adalah antara 15 sekolah daif yang telah disenarai untuk dibaik pulih dan dibina semula dengan dana yang telah diluluskan Kerajaan Persekutuan di bawah peruntukan RM1 bilion. Ketua Penolong Pengarah Kanan Sektor Infrastruktur dan Perolehan Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak, Wan Fadilah Wan Ahmad berkata, projek naik taraf yang menelan kos RM8 juta itu dijangka bermula seawal April. Jelasnya, kerja-kerja naik taraf dan bina semula itu akan mengambil masa antara 18 hingga 24 bulan. Pembinaan bangunan konkrit baru 4 tingkat itu akan menggunakan kaedah konvensional berbanding kaedah sistem binaan berindustri IBS meliputi 12 bilik darjah, makmal sain, 2 prasekolah dan kemudahan lain yang daif perlu dibaik pulih segera. Yang pastinya pelaksanaan akan dibuat pada April lah, sebab I think proses pemulihan telah hampir selesai, almost ready. So menunggu pengeluaran SST lah kepada syarikat yang berjaya saja. Beliau ditemui media selepas lawatan ke SK Aceh.
Kerajaan juga memperuntukkan hampir RM500,000 untuk kerja-kerja menyelenggara dan membaiki 6 unit rumah guru jenis flat dan blok program pendidikan khas integrasi PKKI SK Anji. Sekolah satu sesi ini yang telah dibina sejak 1924 antara sekolah terawal di Miri dan kini mempunyai kira-kira 952 pelajar dari tahun 1 hingga tahun 6. Seorang lelaki berusia 17 tahun dikuatiri lemas selepas bertindak terjun dari jambatan Riveria Sungai Kuab, Jalan Kuching, Kota Semarahan awal pagi tadi. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, JBPM Sarawak, dalam satu kenyataan memaklumkan pihak bomba menerima panggilan berhubung kejadian itu sekitar pukul 8 pagi sebelum menggerakkan pasukan dari Balai Bomba dan Penyelamat Tabuan Jaya ke lokasi kejadian. Menurut kenyataan itu, lelaki tersebut bertindak terjun ke sungai serjurus selepas meminta kereta yang dinaiki bersama isteri, ibu dan kakaknya diberhentikan di tepi jambatan berkenaan. Operasi mencari dan menyelamat SAR telah digerakkan dan disertai 24 anggota bomba termasuk 8 anggota pasukan penyelamatan di air serta 3 anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia. Kaedah pencarian permukaan dilakukan merangkumi radius 1 hingga 3 km dari lokasi mangsa terjun dan operasi SAR akan dilakukan sehingga lewat petang ini. Kawasan Miri akan berhadapan dengan cuaca kering dalam tempoh 2 hari dari sekarang ikut peningkatan kelajuan angin timur. Perkara itu dimaklumkan oleh Ketua Bomba dan Penyelamat Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kanan 1 Lau Po Kiong dalam satu kenyataan media. Lau bagaimanapun berkata, bermula Rabu ini, bahagian Miri dijangka mengalami hujan berikutan tiupan angin dari arah timur laut yang membawa kelembapan dari laut. Sementara itu, mengulas mengenai keadaan terkini, insiden kebakaran melibatkan kawasan seluas 12 hektar di Kuala Baram, jelasnya ruang udara tersebut masih diselubungi asap yang agak tebal. Bagaimanapun, setakat pukul 1 tengah hari tadi, indeks pencemaran udara di Institut Latihan Perindustrian Miri masih pada bacaan sederhana iaitu 57, manakala di Bandaraya Miri pula pada tahap baik iaitu IPU 50. Penggiat industri perniagaan perlu memantapkan diri dengan ilmu kepimpinan yang tinggi untuk menghadapi cabaran dan persaingan industri global yang semakin mencabar. Jelas Presiden Persekutuan Perniagaan Sarawak, Dato' Abang Abdul Karim Tun Openg, strategi hebat bukan hanya penting dalam perniagaan, malah kepimpinan yang baik turut memberi impak besar dalam membawa sesebuah syarikat atau organisasi bergerak maju ke hadapan. Dato' Abang Abdul Karim menyatakan demikian dalam sidang media Third Asia Leadership Forum di Kuching. Forum bertemakan Future of Leadership pada 15 Mei ini bakal menyaksikan kehadiran 6 penceramah dari Harvard University Amerika Syarikat. Lebih 400 peserta dari sektor swasta dan kerajaan dijangka menyertai forum tersebut. Sekian paparan berita dari Sarawak. Kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Firdaus. Bagi memastikan rakyat membangun tanpa jurang ekonomi, koordinasi semua agensi dan jabatan dalam mewujudkan pangkalan data merangkumi maklumat latar belakang dan juga keperluan isi rumah yang lengkap adalah sangat penting. Jadi kita terus saja bersama Konstantin Pahlawan di Kota Kinabalu, Sabah. Silakan. Terima kasih Miza, salam sejahtera. Pangkalan data setiap daerah mesti diwujudkan merangkumi maklumat, latar belakang dan keperluan setiap isi rumah yang lengkap. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiee Abdal berkata, data itu penting bagi memastikan tidak berlaku ketirisan, pertindihan kuasa dan peranan serta keberkesanan program pembangunan rakyat terutama dalam mengenal pasti kumpulan sasar. Datuk Muhammad Syafiee menyatakan pegawai daerah sebagai pentadbir di kawasan masing-masing perlu menyediakan senarai keperluan dan kepentingan rakyat dan dikemukakan untuk tujuan pelaksanaan kerajaan negeri dan persekutuan. Kita tidak mahu nanti tidak ada keseimbangan dari segi pembangunan di peringkat negeri Sabah. Ada daerah yang terpinggir, ada daerah yang masih lagi dalam keadaan yang baik. Ketua Menteri menjelaskan demikian dalam sidang media selepas meresmikan Persidangan Pegawai-Pegawai Daerah Negeri Sabah ke-24 tahun 2020
di Kota Kinabalu. Dato' Syafiee juga berkata koordinasi semua agensi dan jabatan kerajaan dengan pegawai daerah dan wakil rakyat amat penting dalam memastikan rakyat setiap daerah membangun seiring dan tidak berlaku jurang ekonomi dan infra yang tidak setara. Sementara itu, sistem penyampaian ekonomi, peluang pekerjaan dan pendigitalan antara perubahan struktur yang menjadi fokus mengubah lanskap ekonomi penduduk luar bandar di Sabah. Terdahulu, Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Datuk Iwan Benedict dalam ucapannya menyatakan kementeriannya merancang menubuhkan agensi khusus yang menfokus kepada usaha pembasmian kemiskinan dan pembangunan aset-aset di bawah kementerian. Datuk Iwan berkata penubuhan agensi khusus itu penting disebabkan kementeriannya mempunyai banyak aset terutama kawasan tanah perkampungan Message dan Agropolitan yang hak milik tanahnya diwartakan kepada kementerian itu. Aset-aset ini bertujuan menyusun semula komuniti luar bandar yang tersenarai dalam sistem ikasih agar dapat menikmati arus pembangunan bagi membolehkan mereka terkeluar daripada kepompong kemiskinan. Penubuhan agensi itu juga bagi membantu meringankan tanggungan kerja pejabat daerah seperti menjadi urus setia kepada program kerajaan dan melaksana pelbagai jenis peruntukan pembangunan dalam daerah termasuk peruntukan wakil-wakil rakyat. Dalam perkembangan lain, Datuk Iwan juga mengambil serius keperluan pembangunan infra asas dan amenity sosial di kawasan pelancongan berasaskan komuniti di luar bandar di Sabah. Ke arah pelaksanaan projek penanaman elephant grass dan laluan betul untuk gajah di kawasan koridor penanaman sawit di Sabah, satu surat hasrat LOI ditandatangani antara Jabatan Hidupan Liar Sabah dan Majlis Minyak Sawit Malaysia MPOC selepas mesyuarat antara Kementerian Industri Utama dan Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah di Kota Kinabalu. Majlis menandatangani LOI antara Jabatan Hidupan Liar Sabah diwakili pengarahnya Agustin Tuga, manakala MPOC diwakili Ketua Pegawai Eksekutifnya Datuk Dr. Kaliana Sundram itu yang disaksikan Menteri Industri Utama Teresa Kok dan Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah Asafal P. Alian. Terdahulu bercakap dalam sidang media, Teresa Kok berkata pelaksanaan kedua-dua projek berkenaan amat penting dalam usaha melindungi hidupan liar sekaligus membuktikan komitmen pemain industri penanaman sawit dalam menangani isu melibatkan alam sekitar dan hidupan liar di negeri ini. Kita memang berharap dalam tahun ini penanaman elephant grass akan dijalankan dengan giatnya dan juga yang gajah-gajah di the right of access bagi gajah pygmy di Sabah di koridor penanaman sawit ini akan diadakan dengan berjaya untuk mengurangkan konflik di antara penanam sawit dengan gajah. Sementara itu, Asafal berkata kerajaan negeri menyambut baik usaha Kementerian Industri Utama dalam menangani isu melibatkan alam sekitar dan hidupan liar di negeri ini. Kerjasama seumpama itu diharap dapat diperluas kepada aspek penyelidikan baharu dalam mentadbir urus alam sekitar negeri ini. Satu pusat rehabilitasi untuk golongan wanita yang terlibat dalam penyalahgunaan dadah dicadang dibangunkan di Keningau, manakala sebuah lagi pusat pemulihan Cure and Care CCRC diwujudkan di Tawau. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Muhammad Aziz Haji Jaman berkata, pusat tersebut bagi menampung jumlah penagih yang memerlukan rawatan yang semakin meningkat di negeri ini. Menurut Datuk Muhammad Aziz, CCRC di Papar tidak dapat menampung jumlah penagih yang mendapatkan rawatan. Untuk memohon kepada kerajaan negeri untuk membantu kita khususnya agensi yang tidak ada kebangsaan dalam usaha kita untuk mewujudkan pusat rehabilitasi di negeri Sabah ini kerana ini cukup penting sekali. Sebab negeri sebesar Sabah ini, kita pun tahu statistik pun saya telah sebut tentang isu penyalahgunaan dadah ini bukan satu jumlah yang kecil sebenarnya, agak besar.
Masalah penyalahgunaan dadah bukan sahaja menjadi isu keselamatan negara, malah turut menyumbang kepada masalah kesihatan mental yang boleh menghancurkan institusi kekeluargaan dan masyarakat. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas merasmikan sambutan Bulan Anti Dadah Kebangsaan peringkat negeri Sabah bertemakan Kemakmuran dan Kesejahteraan Bersama di Kota Kinabalu. Seramai 105,375 orang penyalahguna dan penagih dadah direkodkan dalam tempoh Januari hingga Jun 2019, termasuk 8,571 penagih di Sabah. Magandai Adventure Challenge 2020, pasukan Sifu Malaysia diwakili Muhammad Fauzan Ahmad Lufti dan Shan Amir muncul juara dalam Magandai Adventure Challenge 2020 bagi kategori Extreme, manakala pasukan Kinabalu Sport Adventure yang diwakili Jusri Ghani dan Yatim Zainal Abidin pula merangkul Johan kategori Adventure. Mereka masing-masing membawa pulang hadiah wang tunai berjumlah RM10,000 dan RM6,000 beserta sijil dan trofi. Sementara itu, naib juara bagi kedua-dua kategori pula dimenangi pasukan John Brother dan pasukan Kasera Sabah. Tempat ketiga dimenangi pasukan Fitline Dino Multisport Sabah dan Eco Adventure Malaysia. Hadiah kepada para pemenang disampaikan Ahli Dewan Undangan Negeri Tandik Dato' Anita Baranting dalam majlis penutupan dan penyampaian hadiah Pagadai Adventure Challenge 2020 di Kota Marudu. Ketika ditemui RTM, penganjur dan peserta yang mengambil bahagian berharap penganjuran sukan Lhasa itu akan ditambah baik sekaligus menggalakkan penyertaan pasukan luar negara. Inilah yang kita ketengahkan cabarannya di sini. Cabaran dari segi sungainya, cabaran dari segi jalannya, yang mana ini adalah yang sangat sesuai sekali untuk kita adakan apa nih program seumpama ini. Bagaimanapun dari segi aspek keselamatan, kita akan cuba buat yang terbaik. Harapan saya untuk next event pada tahun hadapan kalau boleh diteruskan dan lebih ramai peserta yang daripada luar Sabah ataupun luar Malaysia akan datang. So, cabaran untuk hari ini sangat mencabar dengan suasana yang pagi, gelap, lepas itu hanya berbekalkan lampu dengan lampu headlamp, lepas itu dengan lumpur, dengan cuaca dia. Sebanyak 33 pasukan melibatkan 66 peserta dari seluruh negara menyertai Magadai Adventure Challenge 2020 di Kota Marudu, anjuran Sabah Labuan Extreme Sport Fan Club dengan kerjasama pejabat daerah Kota Marudu. Sekian berita wilayah Sabah bersama saya Konstantin Palawan untuk petang ini. Kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Konstantin. Beberapa pemimpin Bersatu dan PKR dilihat di kediaman Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi untuk perkembangannya, kita terus bersama wartawan Syah Mimi Saripan di talian. Jadi Mimi, apakah perkembangan di sana Mimi? Baik, terima kasih rakan yang juga di studio. Saya kini berada di kediaman rasmi Presiden Parti Pribumi Bersatu iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin yang dilihat memasuki perkarangan rumah jam 4.50 petang tadi. Beliau turut diiringi Ketua Sekretariat Pakatan Harapan Datuk Seri Saifuddin Abdullah dan juga Ketua Penaja Bersatu Masjid Tanah Datuk Seri Muhammad Rizan Yusof. Dan selang beberapa minit kemudian, kelihatan beberapa pemimpin politik lain turut tiba di kediaman Tan Sri Muhyiddin di Bukit Damansara. Antaranya Naib Presiden PKR Chua Tian Chang dan juga Ahli Parlimen Bersatu Larut Hamzah Zainuddin. Dan baru saja tadi tiba merupakan Menteri KPKT iaitu Zuhadah Kamaruddin yang tiba jam 5.40 petang tadi untuk sama menyertai mesyuarat khas yang dipengerusikan oleh Presiden PPBM. Dan semestinya kehadiran mereka ini adalah untuk bersama mesyuarat yang dipengerusikan oleh Presiden PPBM bagi membincangkan hala tuju parti selepas keperletakan jawatan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad siang tadi. Dan untuk makluman semua, tadi juga Presiden PPBM telah pun mengeluarkan satu kenyataan media yang mana dalam satu mesyuarat khas yang diadakan pada 23 April telah membuat keputusan untuk keluar daripada Pakatan Harapan dan kesemua ahli Dewan Rakyat dari Parti Bersatu juga dengan ini keluar daripada pakatan itu dan kesemua mereka telah pun menandatangani akuan bersumpah untuk terus menyokong dan memberi kepercayaan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai Perdana Menteri Malaysia.
dan menurutnya keputusan ini dibuat dengan mengambil kira perkembangan politik semasa dan untuk masa depan negara. Dan kami masih lagi menunggu di sini daripada jam pukul 3.50 siang tadi, dan pastinya kami akan dapatkan maklumat dan juga komen terkini daripada Presiden Parti Bersatu untuk mengetahui apakah perincian yang dibincangkan dalam mesyuarat khas yang dihadiri oleh pemimpin-pemimpin politik dari pelbagai parti. Dan untuk maklumat anda juga, dikabarkan mesyuarat ini pastinya menjadi penentu kepada apakah hala tuju dan siapakah yang akan menemui Yang Amat yang di Pertuan Agong untuk membincangkan secara langsung mengenai masa depan parti. Dan untuk anda semua, pastikan anda terus mendapatkan maklumat-maklumat terkini berkaitan dengan konflik politik yang berlaku daripada Berita Nasional RTM yang pastinya merupakan jenama paling dipercayai. Terima kasih kepada rakan tugas. Kita kembali kepada rakan tugas di studio. Baik, terima kasih Mimi dengan perkembangan tersebut. Baiklah saudara, kita terus saja ke negeri Kedah untuk lintas langsung di sana. Kita bersama Siti Zaida Osman, di mana penduduk di kampung Gua Batu Hitam bersyukur dengan dan lega penantian 20 tahun untuk bekalan air bersih berjaya dilaksanakan kerajaan. Jadi Zaida boleh teruskan dengan beritanya. Silakan. Terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Pembinaan projek Telaga Tiup di Kampung Guar Batu Hitam Kok Diang berjaya menyelesaikan masalah bekalan air bersih di kawasan terbabit sejak sekian lama. Ia memberi manfaat kepada kira-kira 100 penduduk sekitar. Sebelum ini, penduduk tersebut hanya memperolehi bekalan air bersih daripada lori Syarikat Air Kedah Darul Aman Sada setiap bulan. Pagi awal lah, bangkit anak-anak sekolah apa, kita pipa mayak di bukit tu lah. Masuk tangki ni, baru dapat guna. Itu berapa tu, Pakcik? Ke-6 lebih, lebih kurang macam tu lah. Ke-6 lah, Pakcik macam rutin harian lah memang. Memang, ke-6 macam tu. Air yang bersih daripada Sada, dia akan sampai setiap bulan. Tapi untuk minum sajalah. Untuk yang rincihan untuk gelincah ni, kita terpaksa ambil air bukit daripada sana lah. Melalui saluran air bukit tu. Jauh lah. Jadi dah musim ini, musim kemarau, air tu dah kering, dah tak ada lah. Jadi tak ada sumber air. Tapi alhamdulillah, setakat mula hari ini, dah dapat telaga tiup. Pembinaan Telaga Tiup Terbabit merupakan projek rintis kepada 8 lagi projek pembinaan Telaga Tiup yang akan dibina di kawasan berkenaan dalam masa terdekat. Diwujudkan bagi membantu orang kurang upaya OKU berkomunikasi dengan lebih baik, Pusat Pemulihan Dalam Komuniti PPDK Preamble di Hospital Sultanah Bahiyah Alustar menjadi PPDK OKU pertama di negara ini yang diwujudkan dalam fasiliti hospital. Menariknya, peserta yang mengikuti program rehabilitasi dan intervensi awal adalah berhubung secara terus daripada doktor pakar hospital terbabit. Seramai 30 kanak-kanak yang memiliki masalah pendengaran, pembelajaran dan pertuturan mengikuti program di sini. Saya Fikri. Saya Semahar. Tapi, kita ikut. Nama apa? Zuhai. Okay, anak saya ni kategori mild autism. Dia masuk sekolah preamble ni bermula tahun lepas pada bulan 2 atas nasihat daripada pakar terapi iaitu Puan Nohana daripada Hospital Sultanah Bahiyah. Kalau nak ikutkan, perubahan dia sangat banyaklah daripada sebelum ni. Kalau ikutkan sebelum masuk sekolah tu, dia tak boleh bercakap apa-apa lagi. Saya sempat menerokai di sekitar kawasan PDK Preamble ini dan sememangnya ada pelbagai sudut. Kita dapat lihat anak-anak di sini diajar dengan pelbagai teknik. Dan salah satu sudut yang saya ada di sini ialah sudut art and craft. Dan bersama saya antara guru sukarelawan yang terdapat di sini iaitu Puan Azila Abdul Razak. Jadi Puan, bagaimana Puan lihat sebagai adik Haris kita ni, dia mengalami masalah pendengaran. Bagaimana Puan dapat membantu beliau? Kami membantu dari segi communicate. Itu dari satu perkataan ke satu perkataan yang lain. Selain daripada itu, kami membantu juga skill kemahiran untuk
confident mereka lah. Dari segi fizikal, itu kan macam yang art ni dia untuk meningkatkan motor halus. Yang kedua dari segi untuk tumpuan lah, untuk dalam pembelajaran. Menurut Ketua Perkhidmatan Otorinologi Gologi Kebangsaan Datuk Dr. Siti Sabzah Muhammad Hashim, PDK Preamble sebelum ini diwujudkan di bawah Jabatan ORL diperluaskan peranannya melalui kerjasama dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kita ada panel yang terdiri daripada pakar ORL, pegawai audiologist, pegawai speech dan juga kita dapat input daripada pegawai-pegawai daripada terapi cara kerja. Sebab untuk memastikan yang perjalanan dia tu boleh berjalan dengan lancar, kita mengambil anak-anak yang kita nampak potensi untuk diberi rehabilitasi. Jadi ada pemilihan, tetapi sebenarnya umur tu daripada 2 tahun sehingga prasekolah ataupun selain lebih daripada alam sekolah mengikut kesesuaian untuk masuk ke kelas. Dan walaupun dia tidak toilet train, tak boleh masih pakai pampers, mereka semua diterima. Jerami gulung kampung Kuala Dulang Yan Kecil terus menjadi tumpuan ramai ketika musim kemarau, tambahan pula sempena Tahun Melawat Malaysia ini. Kawasan ini kelihatan seperti berada di luar negara dan jika pandai mengambil menggunakan sudut yang baik, gambar akan kelihatan menarik. Malah kita boleh melihat pemandangan Gunung Jerai yang sangat indah selain orang bermain wow pada waktu petang. Hasil sepakat dari penduduk kampung itu membeli 24 gulung jerami dari pihak Lembaga Kemajuan Pertanian Muda Mada dengan harga RM1,000 sekadar untuk menghiasi kampung mereka supaya nampak cantik. Sememangnya tidak sah kalau anda datang ke sini jika tidak mengabadikan sebarang kenangan dengan bersuah foto melalui pemandangan panorama yang indah ini seperti di luar negara. Dan ia sentiasa dijangka menjadi tarikan sehingga bulan April ini, iaitu pada bermulanya musim menanam padi. Kreativiti penduduk menyusun gulungan jerami padi untuk dijadikan tempat bersuah foto seharusnya dicontohi yang sekaligus mempromosikan pelancongan domestik. Tiada pembaziran berlaku kerana pada musim menanam padi, jerami ini akan diberi makan kepada haiwan ternakan. Permulaan tu kami cuma untuk buat selfie untuk orang kampung kan. Apabila permulaan 3 bulan tu dapat sambutan daripada orang ramai dia diviralkan. Jadi kami tak sanggahlah sampai begitu ramai kan. Jadi pendapat menjalankan pendapatan penduduk kampung apa semua kan. Pengunjung semakin bertambah ramai bermula dari pukul 5.30 petang hingga malam. Sebab viral. Ajak adik lah sebab adik duduk dekat sini. Dia bawa main kat sini, kami daripada Sungai Petani. Bagus juga tengok-tengok main-main sebab ada expo pula. First time tengok jerami buat macam ni. Walaupun kami orang Kedah, tak tahu macam ni yang orang buat. Punya kreatif dia orang. Bagus. Orang Kedah duduk KL lah. Wah, Kedah duduk KL. A lot of people here, and we do really enjoy the view over here. Hijau kuning, negeri jelapang padi, pelbagai destinasi menarik harus dikunjungi. Setakat itu, perkembangan dari kami kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Siti Zaidah. Dan saudara, laporan itu juga mengakhiri berita wilayah Isnin 24 Februari. Berita RTM juga boleh diikuti melalui aplikasi MyClick dan juga Facebook Berita RTM. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam sayangi Malaysia.